Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Welcome back my YouTube channel. Okay guys, video kali ini saya nak tukar KW guys. Ni okay, gear knob. Okay, untuk kereta Azia E, okay, ataupun kereta Azia Rahmah. Okay, saya nak tukar benda ni kepada yang ini guys. Okay, Yang ini. Okay, sebab apa saya nak tukar guys? Macam ni lah, dia rendah sangat, macam tak berapa nak ni lah, macam tak best lah. Okay, macam tak best sebab dia rendah. Lagi satu mungkin yelah, kita bawa kereta biasa, bawa kereta kan, gear-gear dia kat atas sikit, di atas sikit kan. So ini gear dia terlalu rendah, so macam tak best. Okay guys, so saya tukar pakai gear knob jenis macam ni lah. Okay, memang berat guys, berat. Okay, saya beli kat Shopee, murah je, dalam tak silap dalam RM12. Okay, termasuk sekali dengan pos dia lah sekali. So kita tukar. Okay, buka dia ni tak susah guys, memang senang. Okay, kita buka dia, kita buka lawan arah jam, buka macam tu je. Pusing sampailah habis. Pusing. Tengok siapa yang kena. Okay, so dah terbuka dah. Okay, so kita tengok ni. Sekejap eh. Ops, tu tak pelanting pula sekejap. Wah. Uish. Okay guys, so ini ada, okay, biasalah kalau kita tukar kepala gear ni, okay, gear knob ni, kita tukar benda ni, so dia akan bagi ni guys, dia akan bagi dia punya soket ataupun adapter. Okay, ada tiga guys, okay, ada tiga ni, so kita pilih lah yang mana satu yang sesuai masuk dalam ni. Sebab kalau tak ada benda ni, memang tak boleh masuk lah. So benda ni yang akan ikat kat sini, dan ini akan kita pun pusing. Okay guys, so saya try dulu. Sekejap eh, saya buka dulu. Sekejap. Yeah. Okay, so ada tiga ni, kita try yang ini dulu. Okay, so nampaknya tak ngam. So yang ini lagi satu pun tak ngam. So yang ini, mesti ngam. Mesti ngam guys. Kita pusing lah. So dalam ni, dia kat dalam ni tiada track lagi guys, okay, tak ada lagi track. So kita akan pusing, untuk bentuk dia punya track lah. Okay, kita akan pusing bentuk track dia. So pusing dia, kita kena lawan, ikut arah jam. Ikut arah jam guys, pusing. Pusing je sampailah habis ke bawah tu. So dia akan bentuk track tu lah. Okay guys, dah masuk dah. Okay, dah masuk lebih kurang macam ni lah. So sahaja nak bagi, masuk habis. So bagi nak lagi tinggi sikit. Okay, so kalau susah sangat nak pusing guys, okay, kalau susah sangat nak pusing, boleh pakai plier lah, okay, boleh pakai plier. Okay, pusing dia, pusing ikut arah jam. Okay, so kita dah masukkan dah. So yang ini pula, kita masuk yang ni. Okay, ketat-ketat sikit. Okay dah. Okay guys, cantik tak? Macam mana? Cun. Okay guys, try dulu masuk gear. Nampak memang smooth lah guys, memang smooth. Sebab mungkin dia berat kot. Okay, memang lagi senang lah masuk. Sebab
Yang ini ringan je. So masuk gear tu dia tak apa-apa nak macam tak smooth sangat. Dia macam ada sangkut-sangkut. Bila masuk yang ini, bila tukar pakai ground up yang ni, oh. Sekali lagi. Okey. Oi. Memang cun lah guys, okey. So memang okay lah, selesa lah sikit, tinggi-tinggi sikit ni kan. Tak adalah orang kata nak capai-capai kan. Lagi-lagi kalau yang jenis panjang ke, yang tinggi panjang pula. Tinggi, okay, kadang-kadang kerusi ni ke belakang sikit kan. So takut tangan tak sampai. So bila tinggi sikit ni, so rasa sedap sikit lah. Lagi tu boleh capai lah. Okay guys, so next, okay, ada rezeki, saya pun nak tukar ni, okay, nak pasang macam ni, letak kat sini, okay. Dan konsol pun tak pasang lagi. Tak apalah, nanti ada rezeki kita beli lah. Okay guys, kalau rasa-rasa macam nak sedap, nak cantik sikit, nak rasa feeling dia bawa kereta rasa macam racing-racing tu, boleh lah tukar ni. Tukar dululah guys, tapi tak mahal pun. Tak mahal pun benda ni. Dulu-dulu mungkin mahal lah, 20 lebih kan. Sekarang dekat Shopee baru RM12, termasuk pos RM12 kalau tak silap saya lah. Okay guys, so jumpa next video. Assalamualaikum, bye-bye guys.